Welcome to Malaysia Dash Cameras channel. Idiots driver from Malaysia. Enjoy dan selamat menonton.佛名有佛度恶道，长生人天，受圣妙乐。又于过去无量无数恒河沙劫，有佛出世，号报圣如来。若有男子女人闻是佛名，必定不堕恶道，常在天上受圣妙乐。又于过去有佛出世，号报相如来。若有男子女人闻是佛名，生获福无量，灭无量罪，较量布施功德圆品第十。 Satu orang, kami dua orang.
the people for us. Api dia turun. Anda merasa keberatan di siang hari dan sentiasa bermalas-malasan di malam hari? Kami ada tips untuk kembalikan tenaga dan keceriaan anda. Setiap Isnin hingga Jumaat, rehat dan relax bersama Falik di RNR Sinar bermula jam 8 malam. Bukan sahaja dihiburkan dengan lagu-lagu yang hebat. Kalau anda malu dengan si dia, tak apa. Falik sentiasa ada untuk anda. Sampaikan ucapan-ucapan rindu anda dalam segmen Rindu Line. Dan ada permintaan lagu juga. Dan setiap Jumaat, Falik aka Brother Cempaka akan menjadi pendengar setia anda dalam kata-kata tak terungkap. Saya memang dah lama ada kerat dengan dia. Dan dia pun berkawan baik dengan saya. Saya luahkan perasaan saya kat dia. Apa yang dia boleh kata kat saya sebenarnya...